Pelajar sekolah harian akan menerima vaksin menerusi program imunisasi COVID-19 kebangsaan remaja secara berjadual mengikut tarikh serta masa ditetapkan di pusat pembelian vaksin, kata Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali. Setiap ketua parti, gabungan dan ahli parlimen perlu menjamin kehadiran sekurang-kurangnya 50% ahli parlimen serta tidak lagi gagal mencapai quorum 26 orang ahli pada satu sesi persidangan. Ia selepas sesi persidangan Dewan Rakyat pada Selasa ditempuhkan sementara bagi mencukupkan quorum. Amerika Syarikat akan menyumbang $250 juta kepada dana kesiapsiagaan antarabangsa dalam memerangi pandemik COVID-19 dengan sasaran kutipan dana $10 bilion. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.